rein. Stimmung. Stimmung. Stimmung, was denn? Pegak guys. Aduh. Dia siapa? Makan memang gaku sikit. Kapu tak lawan. Alhamdulillah. Fight. Eh, macam dia punya ni, sanggup. Angkat hari. Aku tak rasa. Guys, pam guys, pam. Patang karot guys. Patang karot. Patang karot guys. Oh, penat. Penat guys. Kenapa ni guys? Entak guys. Oh, gemung. Besar gemung. Oh, gemung, guys. Op. Sabar. Sabar, guys. Kau tambah pun lawan dah. Hah? Apa? Apa dah? Tambah pun lawan dia. Kau tahu nampak lawan eh? Tambah lah. Kayu je guys, kayu je. Kasih patah rod. Tahu guys, ikan apa guys? Besar guys, pula guys. Tahu.
Rambut lah. Ha? Nampak? Nampak tak? Rambut guys. Oh, kenapa guys? Oh, gating guys. Rambut manis guys. Mati hijau guys. Rambut. Rambut mati hijau. Rapu mati hijau. Kalau ada jumpa dia orang, jumpalah buat mancing budak-budak mancing. Yang gelora eh? Katanya, ah, katanya dia rosak. Aku dari 2 hari pening, masuk tak tahu hilang pening. Kalau nak mandi hari ni okey. Mana dia? Mana nak tengok muka dia tengah lagi tak dia? Satu dia kena lagi boy. Okey. Okay guys, kita malam sini guys. Satu hari lagi, lepas tu esok kita cabut. Hurray! Mana tak dia aku dah. Potong tengah ke? Oh, cerita je. Oh, komplit macam tu eh. Apa yang kita amanahkan ditunaikan tau. Eh, dalam siut. Dalam. Dalam. Tak boleh. Pak Bear je dah berat. Okay guys. Kami dah sampai ke darat guys. Alhamdulillah. Awak menjalankan tugas dengan baik eh. Orang kuat. Alhamdulillah. Ada bateri sikit boleh lah. Guys, kita malam biasa malam tak hari kita akan buat barbecue. Nampak mana? Barbecue guys. Kambing guys. Kambing guys, ayam guys. Kambing. Ikan guys. Walau. Guys, ha? Malam terakhir biasa macam ni guys. Aktiviti. Besok cuti kerja. Ya, esok dah cuti tak ada mancing lagi dah. Alamak, lupa video ambil ambil. Tak apa, dah nak macam mana dah habis. Aku tengah ni. Wah, lagi. Ada. Lagi bakar guys. Kambing, kambing. Yang paling special ni guys. Ikan bakar guys. Ikan fresh daripada ladang laut Pulau Aur. Mantap. Siapa yang tolong tarik? Ni yang tarik ni, budak ni tarik. Tak nampak. Mantap. Ya, anak-anak makan apa anak-anak? Tak boleh cakap, tak boleh cakap. Ikan bakau. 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 Mana ikan ni? Mana ikan ni? Orang Melaka panggil bakau. Mana ikan? Nah. Cecah dengan ni.
Masam dia power. Ini baik guys. Meleleh. Esok nak balik anak-anak eh. Ha. Malam ni kasi all out. All out. All out makan. Hari-hari aku hari keempat Pulau Dayang. Kami akan balik ke Sedeli Besar eh. Okay guys eh. Aku